Assalamualaikum warahmatullahi itu, Okey, pada hari ini Kebelah kami Akan membentangkan uh, Tajuk instrumen saringan dan Diagnostik matematik pemilihan Sebelum itu saya perkenalkan uh, Ahli bukuan kami iaitu uh, uh, Adila Dan Najwa Dan saya sendiri uh, Nusyafika Adila Okey Seterusnya aa, <tuh> Dalam, aa, dalam pembentangan ini Kami akan perbandingan antara aa, dua instrumen ni dan contoh dan aplikasi kemudian kesimpulan Okey, objektif kajian ini aa, okay, kita nak lihat aa, kajian kita aa, berfokus pada untuk apa aa, objektifnya adalah yang pertama adalah untuk menerangkan instrumen aa, saringan diagnostik aa, yang digunakan dalam pendidikan pemulihan di Malaysia khususnya dalam bidang kemahiran matematik kedua menguraikan tujuan kekuatan kesesuaian dan perbezaan antara kedua-dua instrumen ketiga adalah menyediakan contoh isu saringan dan dan diagnostik dalam konteks kemahiran matematik dan terakhir objektif kita adalah menunjukkan bagaimana aplikasi kedua-dua instrumen ini secara bersama dapat meningkatkan proses pengajaran dan pembelajaran dalam pendidikan pemilihan. Okey, uh, <coughs> instrumen uh, saringan, uh, saringan dan diagnostik ini berfokus kepada uh, pendidikan pemulihan. Jadi sebelum tu uh, kita akan lihat apa itu uh, pemulihan khas. Okay, kita lihat ya. Uh, kita lihat. Uh, program pemulihan khas telah dilaksanakan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia (KPM) semenjak tahun 1960-an bagi membantu murid-murid di sekolah rendah yang menghadapi masalah khusus dalam pembelajaran iaitu menguasai asas membaca, menulis dan menerima iaitu yang kita panggil uh, 3N uh, menghadapi masalah 3N okay. ok KPM 2001 menyatakan bahawa uh, pendidikan pembelajaran ini adalah satu bagian pendidikan disediakan untuk murid yang mengalami masalah dalam Uh, kemahiran asas tiga A yang kompleks disebabkan oleh faktor persekitaran. Right? Jadi, program ini dijalankan oleh uh, oleh guru yang khusus. Uh, Di ruang yang khusus. Maksudnya kita uh, uh, tidak boleh uh, memberi uh, apa tu uh, memberi tugas kepada guru biasa saja, guru guru uh, subjek lain. So uh, pemulihannya kita ada guru yang khusus yang dilatih untuk kelas pemulihan ini. Right? bermasalah dalam pembelajaran iaitu uh, kita panggil a uh, uh, instrumennya adalah instrumen pengesanan murid bermasalah dalam pembelajaran. Instrumen pengesanan murid bermasalah dalam pembelajaran merupakan satu uh, alat untuk mengesan murid yang uh, uh, Berkeberangkalian mempunyai ciri-ciri keperluan khas. Okey, instrumen ini bertujuan untuk membantu mengesan murid yang mempunyai masalah dalam pembelajaran. Instrumen ini juga penting sebagai bahan rujukan untuk uh, pengamal perubatan iaitu doktor-doktor dekat dekat hospital membuat pengesahan status masalah pembelajaran murid. Mungkin dia ada uh, uh, disteksia ke macam macamlah sekarang ni. Okay. Jadi kemudian kita tengok kepada kepentingan uh, kepentingan instrumen pengesanan murid yang bermasalah dalam pembelajaran. Okey, yang pertama iaitu mengesan murid Berkeber berkeberangkalian mempunyai masalah dalam pembelajaran dan seterusnya, aa, untuk memastikan murid mendapat akses perkhidmatan pendidikan yang bersesuaian mengikut keperluan mereka ok, okay. seterusnya kita lihat pada proses ataupun carta aliran untuk kita tentukan murid ini akan pilih uh, pedana ataupun uh, kena sepemulihan Okey, pertama sekali kita aa, pencalonan dan pengumpulan Uh, maklumat Ok, kat kita akan Kutip, akan kumpulkan uh, Maklumat uh, daripada uh, Pertaksiran Pertaksiran lah, pemerhatian guru Atau ujian <coughs> okay, Kemudian kita akan adakan ujian saringan Maksudnya, uh, ujian ni uh, Fokus kepada Kemahiran 3M sahaja uh, Iaitu membaca, menulis dan menerima Ok, bila uh, Kita Kita Buat ujian saringan tu Okay, murid yang kita ada tahap uh, lulus je Kalau uh, murid yang lulus Dia akan ke uh, patah balik Dia akan masuk kelas awis perdana Jika dia tidak, tidak dapat melepasi tahap lulus tu Dia akan ke kelas pemulihan Jadi dekat bawah tu dia adalah uh, proses yang dia akan uh, lepas ujian salingan, kita ada ujian diagnostik tak uh, pula sebab ujian diagnostik ni dia lebih khusus pada apa yang <coughs> kita tak dapat kuasai Ha. Okey. Sebab ujian saringan ni secara uh, dia umum je. Ha uh, setiga tiga kita tengok bila ujian diagnostik ni dia lebih detail lah. Murid tu uh, dia uh, tidak kuasai apa. Uh, jadi lepas tu dia pergi ke analisis ujian diagnostik, kemudian penyediaan rancangan pengajaran, pengajaran dan pembelajaran. Okey, lepas tu penilaian. Okey, bila bila penilaian tu dia dah lepas dia akan pergi ke kelas biasa dia tidak selama-lamanya duduk dekat kelas pemilihan. Ha, uh, itulah adalah uh, itu adalah proses apa tu? proses <coughs> ialah uh, pemilihan, duit pemilihan ni. Okey, seterusnya kita tengok kepada definisi ha, uh, instrumen salingan dan dinasti. Okey, salingan dan dinasti ni mesti kita kena ada apa tu untuk melaksanakan salingan dan dinasti kita mesti ada Instrument dia lah alat dia. Tengok kepada definisi dia yang pertama adalah uh, untuk instrumen saringan iaitu menurut Said Ab, uh, Abdul Bakar 1997 ujian saringan ialah satu alat pengukuran yang menyeluruh untuk menguji kekuatan dan kelemahan seseorang murid yang dicadangkan bagi mengikuti program pemulihan dalam penguasaan mana-mana kemahiran asas iaitu membaca menulis dan mengira okey bukan macam tadi saya cakap ini adalah satu uh, alat penukuan yang menyeru uh, Dia tak spesifik kepada Kemahiran Khusus kepada kemahiran tertentu Jadi kita lihat juga pula kepada instrumen diagnostik Suma so, diagnostik ni adalah menu, uh, menurut Sain Abubakar uh, juga Ujian diagnostik merupakan uh, Ujian yang formatif Yang dilakukan kekuatan uh, instrumen saringan ni adalah dia cepat dan mudah dilaksanakan boleh dilakukan pada uh, peringkat awal bagi bagi mengenal pasti murid berisiko dan memungkinkan, memungkinkan guru untuk memberikan perhatian awal Okey, kesesuaian dia, kesesuaian instrumennya adalah sesuai digunakan dalam kelas besar atau di peringkat awal untuk memberi gambaran umum Okey dan seterusnya adalah perbezaan. Okey beza instrumen saringan dengan instrumen diagnostik ni adalah instrumen saringan memberi gambaran umum dan tidak mendalam berbanding diagnostik yang lebih terperinci. Eh okay. kita tengok kepada bentuk-bentuk instrumen saringan dalam pemilihan uh, matematik ni. Okey adalah uh, kita ada tujuh bentuk-bentuk instrumen saringan ni. Yang pertama adalah uh, saringan perulah uh, a um, umum dan pendek ha, Ujian dia, ujian sebenarnya tak ada uh, perilak umum dan pendek Kalau umum pendek tu, um, apa tu, umum tu maksudnya yang tadi saya cakap dia benda umum lah dia, Apa tu, dia ada apa tu, membaca, menulis dan mengira Ok, seterusnya ujian uh, saringan ni adalah uh, diberikan serentak kepada sekumpulan murid-murid yang jumlahnya kurang daripada 21 orang Okey, kawasan-kawasan kemahiran yang diuji mestilah seimbang. Aa, maksudnya kita aras kita kan ada rendah, sederhana, tinggi. So, kita kena seimbang aa, dalam menyediakan soalan Soalan untuk salingan Okey. Okey, arahan yang diberikan senang diikuti dan jelas. Okey, keadaan murid yang diuji mestilah dengan keadaan yang selesa. Penilaian, aa, penilaiannya adalah Uh, perlulah tidak berat sebelah Okey, penguji harus memastikan kaedah pengujian diberi kehendaki sama ada secara lisan, bertulis atau amali So maksudnya ni kita boleh, uh, tak kisahlah kita nak buat uh, secara lisan ataupun uh, amali ke, bertulis ke, uh, boleh saja Okey, uh, so, jadi uh, kita tengok kepada contoh instrumen uh, Contoh instrumen saringan ni lah adalah Linus Numerasi uh, Iaitu Numerasi ni adalah untuk mengenalpasti uh, Murid yang berisiko menghadapi masalah Dalam kemahiran asas matematik Seperti penilaian Ataupun pemahaman konsep nombor Iaitu sebab ni, uh, Numerasi ni dia uh, fokus kepada uh, nombor uh, Matematik lah uh, Penilaian semua Jadi ujian saringan ni Ujian saringan Um, ini adalah mudah digunakan untuk mengesan murid yang mungkin memerlukan bantuan lebih lanjut dalam pemahaman matematik asas mereka. Okay, baiklah. Sekarang kita akan teruskan lagi dengan instrumen diagnostik. Macam yang kawan saya Cik Fadila terangkan sebelum ni, dia dah terangkan sebenarnya perbezaan instrumen saringan dan juga diagnostik. Tapi uh, saya akan terangkan dengan lebih lanjut lagi mengenai instrumen diagnostik. Okay, macam yang kita tahu, kita dah dengar instrumen diagnostik ni adalah um, Ujian yang lebih terperinci Untuk mengetahui Tahap kemahiran mana Murid-murid kita tu sebenarnya Bila kita dah melalui ujian saringan Kita tahu murid tu memerlukan Kelas pemulihan Kemudian kita beri instrumen diagnostik Ujian diagnostik untuk mereka Untuk kita tahu dan kenal pasti uh, Sebenarnya murid kita ni Lemah dekat bahagian mana Uh, seperti yang Fadila sebut tadi Instrumen diagnostik ni lebih terperinci Dan lebih mendalam lagi Sebab kita, uh, macam kita kalau pergi klinik Muda-muda, mestilah kita akan saring dulu Tengok apa, apa, ada masalah ke tak Sebenarnya orang ni, ataupun satu Dia saja-saja jadikan saja, saja datang klinik Bila kita tahu dia ada masalah, kita nak tahu pula Masalah dia apa, serius ataupun tidak ha, uh, Itulah masa tu kita akan guna Diagnostik, ha, uh, begitu sama Konsep dia sama juga macam Di kelas pemulihan, kita saring dulu Berdasarkan um, maklumat yang kita dapat daripada guru kelas atau guru-guru pelajaran, kita akan saring murid-murid itu. Lepas itu, bila kita dah dapat kenal pasti siapa yang perlu masuk kelas pemulihan, kita beri mereka ujian diagnostik untuk kita kenal pasti apa kelemahan mereka dan macam mana cara kita nak menangani dan mendekati mereka. Okey, jadi ujian diagnostik ini bertujuan untuk mengenal pasti tahap penguasaan murid dalam kemahiran asas matematik serta membantu guru merancang pengajaran pemulihan yang sesuai. Lain itu antara tujuan dan kekuatan Ujian diagnostik ni pula adalah aa, Macam yang saya cakap tadi lah Ini kita dah ulang banyak hari Memang kena ingat ujian diagnostik instrumen diagnostik adalah Bertujuan untuk mengenal pasti kelemahan murid dalam asas matematik Apa yang dia lemah sebenarnya Kita tahu dia lemah matematik Itu ujian saringan dah bagi tahu Lepas tu kita nak kena tahu pula Dia lemah dekat bahagian mana aa, Itu barulah kita guna Di mana pentingnya ujian diagnostik ni Okey, kemudian yang kedua, kekuatannya adalah untuk menentukan tahap penguasaan murid dalam konsep mengenal nombor, operasi asas, konsep asas dan juga konsep asas matematik. Okey, biasalah matematik ni sebut pun matematik. Mestilah kita kena tengok mengenal nombor, kemudian operasi asas dan juga konsep. Matematik tak akan lari daripada perkara-perkara itu. Nombor, operasi, konsep. Ah, jadi kita kena tahu tahap penguasaan murid tu dekat mana. Kemudian yang ketiga adalah untuk merancang proses pembelajaran dan intervensi yang bersesuaian. Sebenarnya, saya sudah terangkan secara umum tadi kan. Okey. Instrumen diagnostik ni bila kita dah dapat mengenal pasti kelemahan murid tu di peringkat yang mana, memudahkan guru untuk merancang proses pembelajaran dan intervensi yang bersesuaian. Macam saya cakap tadi lah, kalau kita nak samakan dengan keadaan di kita tahu sakit dia apa doktor pun boleh mudahlah nak tahu macam mana nak bagi ubat apa yang sesuai sama lah juga sekarang ni murid pemulihan tu adalah pesakit kita jadi um, setiap murid tahap kemampuan kemahiran penguasaan dia tak sama mungkin murid ni mengalami masalah operasi sama juga murid ni pun mengalami masalah operasi nombor adakah masalah operasi nombor A dan operasi nombor B sama tidak sebab penerimaan tahap pemahiran penguasaan setiap murid itu berbeza. Ha, daripada ujian diagnostik ni lah, guru boleh merancang proses pembelajaran yang bersesuaian mengikut keperluan murid A dan juga murid B. Okey, akhir sekali kekuatannya dan tujuan ujian diagnostik ni untuk memastikan murid tidak tercicir dalam pembelajaran matematik. Okey, kita hmm, walaupun macam mana pun sebagai guru kita akan berusaha untuk membantu murid kita Mencapai apa yang sepatutnya dicapai oleh mereka tidak, tidak mahu berlaku keciciran dalam murid-murid kita -murid Okey, kita dah bincangkan kekuatan, pentingan, tujuan okay. Apa kesesuaian sebenarnya instrumen kita ni? Okey, kesesuaian instrumen ni ada terbahagi mengikut keadaan Untuk tahap murid, okay. kesesuaian dia, dia memang sesuai untuk murid yang mengalami kesukaran dalam asas yang penting mungkin okay, sebab kita memang nak tahu kenal pasti apa kesukaran kelemahan dia Okey, jadi ujian ni memang sesuai lah untuk murid-murid yang mengalami kesukaran dalam asas matematik ha, instrumen ni juga bersesuaian untuk murid dalam pelbagai tahap umur aa, biasanya murid pemilihan kita ni daripada tahun 1 sehingga tahun 3 hmm, murid-murid yang lemah ni tahap mereka selalunya lebih kurang jadinya Ujian diagnostik ni direka dengan keadaan yang bersesuaian untuk um, macam kata? untuk mengenal pasti tahap setiap murid tu. Dia um, untuk pelbagai umur pun sesuai. Dan akhir sekali dia sesuai untuk murid yang mempunyai gaya pembelajaran yang berbeza. Yang macam saya cakap tadi, walaupun murid A dengan murid B mengalami masalah yang sama, tapi mungkin disebabkan gaya pembelajaran mereka berbeza ataupun latar belakang ataupun macam-macam faktor lagi yang menyebabkan um, tahap penguasaan dan penerimaan mereka berbeza ha, Jadi kita sebagai guru perlu tahu macam mana cara nak mendekati murid-murid kita okay, Untuk kesesuaian instrumen dari, segi, dari segi masa pula okay, Instrumen diagnostik ni sesuai untuk dijalankan sebelum program pemulihan okay, Kita buat instrumen, masukkan murid ke dalam pemulihan Lepas tu kita buat dulu in diagnostik tu untuk kita tahu jadi sebelum berlakunya pengajaran dan pembelajaran dalam kelas pemilihan, kita bagi mereka ujian diagnostik. Okey. Lepas tu yang kedua, dia sesuai untuk pemantauan berkala. Macam yang tadi kawan saya terangkan carta aliran tu, aa, apabila kita dah melaksanakan proses pengajaran dan pembelajaran, kita nak tengok murid kita ni dah mencapai tahap yang kita nak ke belum. Ah kita boleh beri lagi ujian diagnostik dalam tempoh tu. Okey, dan kemudian dia fleksibel dalam tempoh masa pelaksanaan Ah Sebenarnya tak kisah Kita nak laksanakan bila-bila pun boleh Ah Dia tak semestinya sebelum bermula saja Maksudnya dalam tempoh proses pembelajaran tu Dia sama dengan pentaksiran secara berterusan Ah Kita menggunakan ujian diagnostik ni Untuk melaksanakan pentaksiran secara berterusan Okey Dan kesesuaian instrumen dari segi kaedah pula Dia sesuai dijalankan dalam pelbagai bentuk macam juga yang kawan saya dah terangkan tadi Dia boleh dilaksanakan aa, dalam bentuk pemerhatian, hatian Temu bual ataupun uh, ujian bertulis Sebenarnya kita tak tetapkan dia kepada sesuatu jenis sahaja aa, Guru boleh lebih fleksibel mengikut keperluan dan keadaan pada ketika itu Kemudian dia juga sesuai dijalankan dalam pelbagai format Dan juga sesuai untuk ujian yang tidak formal Okey, seterusnya Aa, kita tengok kesesuaian instrumen yang seterusnya untuk keperluan guru. Okey. Dia sesuai untuk keperluan guru kerana membantu guru merancang intervensi yang lebih berkesan. Saya dah ulang ni dah berapa kali dah. Okey. Ujian diagnostik ni sangat membantu guru untuk merancang intervensi dan proses pembelajaran yang bersesuaian. Macam mana cara kita nak membantu murid kita mengatasi masalah mereka kemudian ia juga sesuai untuk mengelompokkan murid mengikut tahap penguasaan. Ha, bila kita tahu murid A dengan B atau C, ha, kita boleh kumpulkan ikut tahap masalah mereka, apa masalah mereka. Jadi kita boleh lebih fokus. Itulah tujuannya masuk ke kelas pemulihan supaya guru yang mengajar boleh fokus kepada murid yang tak dapat diberikan oleh guru di kelas arus perdana. Okay. ia juga sesuai untuk membantu komunikasi dengan ibu bapa. Ini aa, instrumen ni memudahkan guru untuk menerangkan keadaan murid kepada ibu bapa. Ada kalanya ibu bapa ni sebagaimana murid ni kita pelbagai ibu bapa pun pelbagai. Ada yang boleh terima, ada yang tak nak terima. Jadi ujian diagnostik ni adalah kita punya bukti untuk kita tunjuk kepada ibu bapa ini tahap penguasaan anak mereka dan kenapa anak mereka perlu a kelas pemulihan supaya tak ada a nak ulawi daripada pihak ibu bapa. Okey, uh, a kali ni kesesuaian dari segi fleksibiliti. Hmm, ujian ni boleh diubah suai mengikut tahap kesediaan murid. Okey, kita uh, macam saya cakap tadi, ujian diagnostik ni juga digunakan sebagai pentaksiran secara berterusan. Oleh itu guru boleh ubah suai soalan tu mengikut tahap kesediaan murid ketika itu bagaimana Dan juga dia juga sesuai untuk pelbagai persekitaran pembelajaran Dan mudah disesuaikan dengan kurikulum dan modul pilihan Jadi seterusnya saya akan menerangkan tentang aplikasi gabungan antara dua instrumen ini Iaitu instrumen saringan dan diagnostik Okey, jadi aa, dua instrumen yang kami pilih Untuk instrumen saringan kita memilih linus Linus numerasi dan untuk ujian diagnostik adalah ujian diagnostik matematik komunikasi. Okey, bagaimana aa, kita nak gabungkan aplikasi ini dalam satu aa, dalam satu nilah kurikulum tu dalam satu pengajaran tu. Okey, first untuk Linus numerasi, okey Linus aa, ujian Linus ini akan dijalankan pada awal tahun di dalam kelas aa, bagi mengenal pasti murid yang mengalami kesukaran dalam matematik Selepas itu kita saring dan kita asingkan mereka untuk aa, apa untuk menjalankan ujian diagnostik matematik pengujian. Okey, jadi alat ini untuk menilai secara terperinci kelemahan murid yang telah dikenalpasti melalui minus tadi. Okey, dan aa, seterusnya aa, hasil daripada ujian diagnostik tadi guru dapat menjelaskan murid mengikut tahap pencapaian mereka. Lah. Okay, jadi guru juga boleh menyediakan aktiviti pembelajaran berbeza. Okay, contoh di kat sini, guru boleh menggunakan latihan bertema. Okay, latihan bertema ni, contohnya aa, kita menggunakan topik lah. Ada topik dalam sesuatu pengajaran tu. Contohnya kita gunakan topik hari keusahawanan. Okay, hari keusahawanan ni kita boleh aa, kaitkan dengan wang. So, murid-murid dapat aa, belajar tentang wang dengan dan berkaitkan dengan uh, masalah harian mereka lah okay. seterusnya adalah uh, okay, contoh penggunaan bahan manipulatif okay, pengguna penggunaan bahan manipulatif ni contohnya Blok nombor uh, Flashcard flash card so murid murid-murid ni mungkin dia lebih kepada uh, bahan visual lah bahan yang konkret so dari situ diorang akan dapat uh, diorang excited untuk belajar uh, dan memudahkan urusan guru ataupun bimbingan secara individu. Bimbingan secara individu ni boleh guru boleh guide one by one student tu uh, untuk memahami lah konsep-konsep matematik ataupun apa yang mereka tak dapat, apa yang mereka tak faham lagi. Okay. Next, implikasi implikasi saringan dua saringan implikasi dua ujian ini terhadap pengajaran dan pembelajaran dalam pendidikan pemilihan. Okay. Pertama adalah meningkatkan keberkesanan pengajaran. Okey di sini, bagaimana bagaimana ujian dua instrumen ini dapat meningkatkan keberkesanan pengajaran. Jadi okay. dari situ guru dapat menyesuaikanlah pengajaran mereka dengan tahap perkembangan murid-murid. Okey, seterusnya meningkatkan motivasi murid. Okey, di sini bila murid ni dapat uh, belajar, dapat belajar mengikut tahap perkembangan dia orang mereka akan rasa itu akan meningkatkan motivasi mereka mereka akan rasa lebih oh apa faham benda ni apa benda yang mudah ni okay, dan dari situ guru boleh, boleh kembangkan tingkatkan uh, tingkatkan lagi lah uh, ke tusahan untuk subjek tu lah okay, seterusnya kesan uh, dapat membantu pencapaian akademik okay, melalui kelas pemulihan ni Uh, boleh-boleh dapat dapat uh, meningkatkan pencapaian akademik mereka lah dapat okey okay, dapat mereka juga dapat memperbaiki um, kelemahan dan um, menunjukkan peningkatan dalam matematik okey seterusnya okey ini adalah cadangan untuk meningkatkan keberkesanan ujian salingan dan diagnostik ini first kita boleh menggunakan teknologi okey menggunakan teknologi ini contohnya Uh, kita boleh menjalankan ujian Saringan dan diagnostik ini Dalam platform digital so, Kita tahu uh, Digital lebih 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 uh, tepatlah Untuk analisis kan So uh, bila kita guna Digital ni uh, Hasil ujian tu akan Dianalisis dengan lebih cepat Dan tepat Khususnya latihan untuk guru Okay Guru boleh diberikan latihan secara berkala uh, supaya uh, guru boleh dilati, diberikan latihan secara berkala untuk mentafsir, untuk mengajar cara-cara tafsir data, tafsir murid pula. Uh, tafsir data ujian dan rancang intervensi yang lebih efektif. Okay, seterusnya, penyesuaian kepada tahap murid. Okay, di sini, kita boleh sediakan pelbagai tahap ujian Tahap ujian ni untuk kena pasti kelemahan secara lebih spesifik Kita boleh pelbagaikan lah tahap-tahap Bukan uh, satu satu meja, satu tahap saja Kita boleh pelbagaikan Dan asal adalah pemantauan berterusan okay, Pemantauan berterusan ni kita boleh berikan ujian susulan lah Lepas murid dah masuk aa, program pemulihan kita boleh uh, berikan ujian susulan kita nak tengok sama ada uh, pendidik program pendidikan pemulihan ini berkesan ataupun tidak okay. kalau berkesan kita boleh uh, lepas dah murid ke kelas arus perdana kalau tak kita boleh tambahkan lagi kita boleh ajar mereka lagi okay. jadi itu saja untuk okay. kesimpulannya adalah Berujian ujian ini ujian uh, diagnostik dan ujian saringan saling berkait Okey, dan memang kita perlukan uh, untuk untuk asingkan murid-murid ini lah untuk kenal pasti murid-murid ini uh, adakah mereka boleh buat matematik ataupun tidak. Okey, dan uh, itu untuk ujian saringan dan ujian dinasti pun kita perlu untuk untuk teliti lagi untuk kita tahu apa uh, bahagian mana yang murid-murid ini tak tahu. Okay, jadi itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih.